Ngenang Perkara Bukai Datuk Petinggi Tan Sri Abang Zohari Mada ke Sarawak Datuk BC20 Pengerja Pakar Bak Pengawak Nengkebang Chip Micro dikena nambah ngau kemanah gaya langkar serta merik bekal litar bersepadu tau ke Chip Micro di Sarawak. Kuya Sarawak Bisik Juluk, Bisik 50 Pengerja Pakar Bak Pengawak ngangkat langkar Chip Micro dikena ngangkat ke negeri itu jadi nalan besai untuk industri semiconductor. Ngau bakih ngagak langkar chip strategik di Asia Pasifik. So sekarang ini kita berkendak 30 lagi. Dan banyak anak Sarawak dah balik. Termasuk dua orang daripada Silicon Valley. Dia balik. Kita banyak lagi di Singapura. Ada bekerja di Singapura. Dan satu lagi tempat mereka bekerja ada di Taiwan, TSMC. TSMC, Taiwan Semiconductor di Taiwan. Dan saya difahamkan ada seorang dua dah balik untuk bekerja di sana. Ia mada baru penekul ari polisi pelajar menua ngasuh pengawak ngagak langkar chip micro diajar ba universiti menua tau. Jadi kita ada advantage kerana kita mempunyai rakan kerja universiti di Australia. Sekarang Australia sudah ada bidang baru, they call it aerospace. Berbahagia dengan Datuk Petinggi Tan Sri Abang Zohari nak ngai ke Engkar Abang Sidak dekat Merambu Universiti Teknologi Simpen Kampus Sarawak bekerjasama dengan Universiti di Melbourne mengambil nyedia ke kurs baru ke berkawal dengan aero angkasa engkau ngeluar ke komponen bilun. Sama datai rambau pengeraminya Sapir Premier Sarawak, Dato' Amar Profesor Dato' Sim Kuhian serta bini Datin Amar N. Ong Siok Yen, Kaban Kaunsil Universiti kenyadi Kaunsil Direktor Universiti Teknologi Swinburne, Tan Sri Dato' Amar Dr. Abdul Aziz Dato' Hussein, Mandal Chancellor kenyadi Presiden Universiti Teknologi Swinburne, Profesor Pascal Quester, Pro Mandal Chancellor kenyadi Tuai Pegawai Eksekutif Universiti Teknologi Swinburne, Insinyur Profesor Lau Hiong Ho serta Chairman Council Director Universiti Teknologi Swinburne, Dato' Amar Jal Samyon.